Ya. Yeah. Apa dia Latin? Zazah buat apa tu? Apa lagi? Okey, kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tempat tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Yusof. Tak nak dia tak nak baring nak berdiri macam ni. Sekejap ya Datin. Eh tak apa, tak apa. Suka pula tengok ha. Oh dah berkakak. Usap. Usap pun nak taranum kah? Kejap eh, muka surat berapa? Ah, muntah pula. Allahu Akbar. Ambil sabun. Okey, tadi siapa masuk dulu tadi eh? Kak Ramlah kan? Ah, kita sama muka surat berapa gini? 304. 304 eh. Eh, okey, boleh start. Okey, boleh Kak Ramlah. Unmute eh. Ah, okay, boleh Kak Ramlah. Yeah. Oh, ambil ayat yang tulus Ustazah ya, ayat 104 kan? Eh, tak 105 kan, Kasum? Rasanya ya betul. Kan? Betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Ulah. Ah, kalau a'udzu billah saja, hujung dia tu turun semua. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okay. Ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fahabitat a'maluhum. فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Yeah. Khalidina fiha
يسألون عنها حوالا حوالا كي حوالا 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 يا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى يو تو jangan dia terlalu cepat macam nak pergi dekat يوحى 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 ada tempoh dia kat spare mat asli tu قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد واحد ح واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا صالحا ح صالحا باو دي مسوح ح فليعمل عملا فليعمل فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اوكي الحمد لله صدق الله العظيم. اوكي terima kasih Kak Ramlah. Tu penutup surah Al-Kahfi kan? Ya, tu kan ayat. Ya, betul. Ayat akhir dia. Ayat yang 110. Betul. Okey, sambung. Latin Khairiyah sambung. Latin unmute eh. Tak boleh lah nak buat macam tadi tu. Sebab ada yang tak boleh ni. Saya try juga nak buat. Ya. Yeah. Tak mula ula ikan lazi tu. Alhamdulillah. Sebab nak mula nak al-lazi tu nak rentak kursi tu. Kursi apa? Al-lazi. Kan ustazah ada lenggok sikit kat situ. Oh, lazi tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم داتين بوتي kat mana ikut pada datin lah بالله من الشيطان الرجيم أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Bila kita sebut mati wazna, ti turun je dia akan jadi asli. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا قيامة وزنا قيامة وزنا dia turun juga na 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 dia tolak atas. Qiyama tiwazna. Tak jadi. Sebab Datin dah setting dekat mati tu dia turun. Qiyama ti. Tu tak moyan tu. Qiyama tiwazna. Tolak atas balik.
Ria mati wazna. Ya, itulah ha. Dia. Za za na, bukan. Na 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 na. Ha, itu untuk kurdi. Zalika jazaukum jahannamu bima kafaru. Itu nombor tiga eh. Tapi tak habis lagi. Saya kena buat dua kali Zaza. Ya. Yeah. Zalika jazaa'uhum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati. Ah, tak lepas Zaza. Lagi sekali. Zalika jazaa'uhum jahannamu bima kafaru. Ya. Yeah. Jahannama bima kafaru wat takhuzu. Jahannamu tu Datin. Ya. Jahannamu. Oh, ambil situ ya. Ya. Jahannamu bima kafaru wat takhuzu ayati wa rusuli huzwa. Eh, apa? Innalladzina amanu wa buat dua lapis, kalau tak nanti dia sama macam asli. Innalladzina amanu wa 'amilussolihat. Innalladzina amanu tak sampai. Innalladzina tu. Innalladzina amanu wa 'amilussolihat. Solihat. Solihat. Wa 'amilussolihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Datin nak buat tiga ke tu? Nuzula dua ke Ustazah? Ah, dua bukan macam tu. Lahum jannatul firdausi nuzula. Lahum jannatul firdausi nuzula. Dau jangan turun, jangan firdau. Itu jadi asli. Firdau, firdausi nuzula. Lahum jannatul firdausi nuzula. Turun juga dau tu. Dau tu nanti turun juga. Firdau. Firdau. Jannatul firdausi nuzula. Turun juga. Turun juga. Firdau. Firdau. Na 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 na. Atas. Jannatul firdau. Ah, fir tu tak firdau. Firdausi nuzula. Firdausi nuzula. Turun juga. Qalidina fiha. Eh, sekarang satu balik. Nombor tiga. Tiga. Qalidina fiha la yabuna anha hiwala. Yeah. Satu balik. Yeah. Qul kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru lanabi kalau buat situ kena jelas yang mana lebih susah Ustazah rabbi apa dia rabbi apa ulau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi cuma nak kalimat okey boleh li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tampada kalimatu rabbi tapi dia jadi asli eh dia tak jadi kurdi tu tampada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Ya. Yeah. Tu tinggi balik Ustazah. Ya. Yeah.
Qul innama. Qul. Qul innama. Tak boleh. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama. Ya. Annama ilahukum ilahun wahid. Ya. Faman kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Okay. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Terima kasih Ratin. Tak apa, dia Nahwan juga, cuma yang Kurdi tu, yang Kurdi itulah tak dapat, nak pusing sikit. Tinggikan tu. Cila duduk okay. Dia kena duduk sorang-sorang dengar betul-betul tu kan, kadang dia dapat. Masuk gear 3 nanti insya-Allah. Ha, itulah. Okey. Okey, siapa tadi eh? Kak Sum ke Aja Fatimah? Kak Sum dulu. Ha, Kak Sum dulu. Silakan Kak Sum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا yeah. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم. Okay, lagu tu betul dah. Cuma nak betulkan fahabitat. Jangan fahabitat. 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 Tak nak ulang lagi kan? Aku ulang baliklah lagi cantik. Ulaikallaz. Enggak, dah silap dah. Ulaikallazina. Ulaikallazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fahabitat a'maluhum. Ya. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Okay. Zalika jazauhum jahannam bima kafaru takhazuu ayati wa rusuli huzwa. Yeah. Innal ladzina amanu. Sikit lagi. Satu tangga lagi. Innal. Oh, tak nak tinggi tu. Itu boleh dia jadi jawab, tapi jawab asli jelah. Okay. Yeah. Campur-campur aku dia. Allazina amanu wa 'amilussolihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ya. Qalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Ya. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات. Kalau tak tinggi-tinggi boleh bahangkan.
لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. لنفد البحر. Satu. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. إله واحد. إيه مدوة. تونا مدوة لا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Okay, terima kasih Kak Sum. Ustazah boleh mula dulu Ustazah? Boleh, baru nak panggil. Tak sempat lagi nak panggil ha. Ustazah mula dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Betul lah tu. Cumanya dia kosong je lah. Roji. Lagu betul lah. Cuba letakkan dia punya kurdi tu. Pergerakan kurdi tu. Roji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Itu tinggi. Oh tinggi. Dia sekarang ni kita turunkan hujung tu. Tapi dia bergerak nada tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Turun dekat ta tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Itu jadi asli. يوم القيامة وزنا. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. قيامة وزنا. طلع atas balik. قيامة وزنا. Tak jadi. Di itu ke bawah. Jangan turun bawah. Dia bukan mati. Mati wazna na na na. Mati wazna. Tapi z tu jangan Qiyamati wazna. Qiyamati wazna. Dia turun balik na na atas. Wazna. Qiyamati wazna. Ya tu. ذلك جزاؤهم
جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي. Turun kat mana tu? Wattakhudhu ayati wa rusuli huzwa. Ya. Yeah. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum. Ha, jaga tak, jangan nat. Kanat lahum. Ya. Wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdaus. Ini jangan turun semua. Jannatul firdausi nuzula. Jannatul firdausi nuzula. Ya. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ya. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabl. Bukan qabil, qabl. Qabl. Ha. Qabl. Lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimislihi madada. Yeah. Qul in nama boleh ke naik kan ni? Ha, boleh. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilai. Ya. Mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Habis masa tu. Ilahu wahid. Ilahu wahid. Ya. Faman kana yarju liqa. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Okay, alhamdulillah. Sadaqallahu al-Aziz. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih, Aja. Okay. Cik Lima. Silakan, Cik Lima. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم dia bukannya qalqalah ta tu fahabitat. Fahabitat a'maluhum fala nuqim lahum yawmal qiyamati with blah.
فحبطت تسبت فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا Itu nombor dua kan? وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا خَالِدِينَ فِيهَا لَا يَبْغُونَ عَنْهَا حِوَلًا قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي Bahru. Dah betul dah lagu tu tadi. Dah ada dua lapis satu cantik. Cumanya kena tapi nama-nama ni dah sudah. Macam mana? Qul laukan. Lagi sekali. Yang mana lepas sambung? Dah lupa. Cuma nak betulkan ra tu. Okay. Kana fidal bahru. Qul laukan. Kana bahru midadal li kalimati rabbi. Bila nafidal bahru lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji tak jangan habiskan kalau tak sampai tak boleh saya okay. Tahu Cik Lima kalau habiskan memang boleh tapi dalam keadaan mengejar menjaga huruf nak menjaga lagu banyak faktor kita boleh, nak menjaga boleh takut haru-haru banyak lana fidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi baca tenang-tenang jangan panjang-panjang lana fidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bibit lima dada. Kan saya dah cakap tadi lah. Apa saya? Kalau masa ini memang tak jadi geletar. Okey, Saza, tak apa. Saya habiskan sampai itu, macam tak? Nak dapatkan yang kurdi tadi. La nafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Okey. Wa antam pada kalimat Rabbi walau jina bimislihi madada. Qullau innama Qul innama ana basharum mislukum. Mana nak berhenti? Kalau berhenti dekat Yuha tu sampai tak? Betul Yuha. Betul balik Yuha. Qul innama ana basharum mislukum Yuha. Itu sambung kat mana? Yuha ilayya annama ilahukum ilahu
Ilahukum ilahu wahid. Siapa Kak Yong? Yuha ilayya annama ilahukum ilahum. Tak ada tak nampis. Dia jangan ilahu. Ilahum. Berhenti Ui. Ilahukum. Yuha ilayya annama ilahukum ilahum wahid. Dia jadi ha tu, dia jadi hu. Dia bukan ilahu. Ilahu ha ha. Ha pada depan bunyinya hu hu, jangan hu. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Ya. Faman kana yarju ha? Faman كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Astagfirullah. Rasa nak pensan. Ada tak menjadi. Tak menjadi. Insya-Allah. Terima kasih ustazah. Nama Cik Lima. Okey, silakan Kak Su. Apa ni Nuria? Ya, Cik Lima baca lancar hari ni. Dia tak sihat. Tak katanya. Halina ABC. ABCD. Kita-kita je tak apa. Kan kita pulang lagi satu part. Silakan Kak Su. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey, boleh. Ha? Boleh, boleh. Teruskan. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi. Ya. فَهَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْكِيَامَةِ وَزْنًا. Ni pun jadi asli juga. Na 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 na. Satu lagi qi bukan ki. يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Kan? Qiyamati wazna. Atas. Qiyamati wazna. Haa tu. Ada berubah sikit lah. Qiyamati wazna. Bukan, bukan. Mati waz. Bukan. Mati wazna. Atas lagi. Qiyamati wazna. Haa Kak Su setting T tu. Dia turun banyak. Oh iya ke? Qiyamati. Na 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 na. Qiyamati wazna. Ah, dia ada beza kan? Wazna, wazna. Tu ke bawah. Wazna. Qiyamati wazna. Dia jadi asli juga. Dia tak salah lah tapi dia jadi asli, tak jadi kurdi. Aduh. Lepas tu sambung je lah. Terus. Zalika jazauhum.
Zalika jazauhum jahannamu bima kafaru wattakhazu ayati wa rusuli huzwa. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula nuzula. Aduh, tarik ni. خالدين فيها لا يبغون عنها إولا حيولا حيولا حيحي كي حيولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. Bukan dia jadi asli juga. Kenapa kak su dengar suara Zazah jauh? Ha? Jauh? Yang ha, dengar suara ke... saya jauh tak? Jauh eh? Tak eh? Kak su dengar suara saya jauh tak? Ah, ha, saya dengar suara Zazah jauh. Ke saya? Ima, suara saya jauh tak? Ah, ha, ya? Ini sekarang terang. Ah, ha, okey. Okey. Mana dah tadi? Macam mana tadi Ustazah? Lika. Lau kanal bahru midadan likalimati rabbi. Ulau kanal bahru bidadan likalimati rabbi. Likalimati rabbi. Likalimati rabbi. Tak jadi dekat ti rabbi tu. Ti kak su dengar eh, kalau yang asli ti rabbi ti rabbi di kalimat ti rabbi. Ya. Yeah. Li kalimat ti rabbi lana fabi eh lana bidal. Li kalimat ti rabbi bila nafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Takut tak sampai. Terjadi sama je tadi. Rabbi. Ni nombor tiga patutnya. لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي yeah. أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي walau jina bimislihi madada. Ya. Kul innama ana basharum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ila boleh ambil balik yuha Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Yeah. Faman kana yarju liqa'a yaw rabbi liqa'a rabbihi. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّي فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ
Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal liqa'a rabbihi liqa'a rabbihi falyamal amala amalan salihah kak su liqa'a rabbihi falyamal amalan salih falyamal amalan saliha falyamal amalan saliha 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 di atas saliha ya yeah. فَلْيَعْمَلْ أَمَلًا jangan a dia jangan ringan a yeah فَلْيَعْمَلْ أَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ صَالِحًا ح ح yeah فَلْيَعْمَلْ أَمَلًا فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا عَمَلًا فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Kak Su banyak huruf yang ha tu. Ha jadi ha, ain jadi hamzah. Tak situ pun ada tu. وَلَا يُشْ jangan يُشْ وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ bihi ahada wa la yushrik bi ibadati bi'iba wa la yushrik bi ibadati dati rabbihi ahada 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 sebutan ha tu tak suka nak cari kat mana sebenarnya ha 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 hi hu ha hi hu boleh tapi bila masuk kalimah tu kan kadang-kadang dia okey tak sama ha ka ha ha okey sadaqallahul azim kasih ustazah okay, sama kita tengok ke surat sebelah. Saya record dulu yang ni eh. Nora tak masuk hari ni eh. Tak tahulah sama ada masuk. Dia tak ada news eh. Ada, dia tulis tadi lambat. Lambat sikit hari ni. Oh, oh dia kata lambat kan Nora. Tapi tak sure. Ya, lambat sikit hari ni. Mungkin dia dengar dulu lah. Eh tak? Adik bangun. Nalina, Noria, Nora. Saya record dulu ke surat. Ah, tu Kak Nora dah masuk. Assalamualaikum Kak Nora. Kak Nora. Kak Nora dengar tak? Ah, Kak Nora baca eh. Kak Nora unmute. Yang lain dah baca dah. Saya ke? Ya, yeah, yang lain dah baca dah. Oh, page berapa Ustazah? Page 304 ayat 105. Ustazah, bismillah Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum. Hmm. Ahabitat
a'maluhum falanuqimu lahum yawmal qiyamati wazna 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 wazna. Ha, dia jadi lah, dia nak pergi kat yang lama juga. Semalam dah pergi kat yang lama juga. Tidak ulang ya. Jannatul firdausi nuzula. Saya baca kat mana ni? Saya salah eh? Satu buat yang lain. Atas sikit. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Wazna. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ya. Dhalika jaza. Jahannamu bima kafaru wattakhadu ayati wa rusuli huzwa. Yeah. Alamak, dia punya yang na. Innalladhina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum kanat lahum jannah wa amilu salihat. Sekejap, akak berhenti dekat mana? Memang nak berhenti dekat lahum eh? Boleh tak berhenti dekat kanat tu? Tak boleh. Sampai ke apa kak? Ya. Sampai? Cuba habiskan ha. Try. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sampai. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ya, boleh. Ulau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Ya. Ini panjang ayat dia. Memang panjang. La nafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ya, boleh. Qul innama ana basharum lukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Ilahukum ilahu wahid. Ilahukum ilahu wahid. Ilahu wahid. Dengar tak cukup. Ilahukum ilahu wahid. Tak kena. Tak kena. Ilahukum ilahu wahid. Wahid. Ilahukum ilahu wahid. Ya. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Tu dia. Sadaqallahul'azim. Itu practice boleh. Hari ni dengan ada tak boleh. Agaknya banyak kerja hari ni sampai dah lupa dah. Stres eh. Okay, saya record sekejap eh. Terima kasih Saza. Sama. Kita buat, saya record untuk panduan lah eh. Untuk finish. Macam mana? Kita tengok.
ke surat 305. Kita terus sambung surah Maryam eh. Oh. Saya bacakan rakaman. Okay, saya boleh buat rekod sampai ayat 7 tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya, saya ulang balik. Lupa dia awal ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه به نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا okay. صدق الله العظيم. Saya cuba buat sampai ayat 7 tu dulu. Cuma kalau kita akan jumpa pada awal-awal surah yang dimulai oleh apa nama sebut apa kafaya insan ni fawatihu suar ataupun yang dimulai oleh huruf-huruf yang kita tak sebut sebagai ayat, dia tak jadilah harakat pertama. Dia dibaca dengan harakat, kalau kira ikutkan dia punya tingkatan tu, kita masuk pada harakat ketiga. Ketiga kan turun kan. Jadi kita turun dekat sod tu. Ain sod. Kan dia turun tu atau tiga. Baru kita masuk pada zikru rahmati rabbika abdahu zakariya. Baru start harakat satu kat situ. Kalau macam ayat 2 yang saya buat tadi, zikru rahmati tu tak dapatlah kita nak masukkan na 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 na. Ada ruang tu kalau sesuai dengan nada tu, masukkan nada tu. Kalau tempat tu tak sesuai, contoh macam ni lah, ayat 2 ni tak ada tempat, tak ada mat lah maksud dia. Zikru rahmati rabbika abdahu. Mana nak letaknya? Kalau dah sampai dekat abdahu tu, dah nak habis dah, tak sempat. Abdahu Zakaria. Kalau mahir boleh je sebenarnya, tapi saya rasa kalau saya buat macam tu nanti menyukarkan. Kan bagilah ruang yang agak luas untuk letak. Mungkin tadi saya letak pada 1, 2, 3. Mungkin saya boleh mungkin boleh buat dekat
ولم أكن بدعائك رب شقيا. Boleh letak kat situ. Dia sebenarnya segala taranum ni ataupun dia punya apa dia sebut cabang-cabang taranum ni, dia bukannya boleh kita letak semua tempat. Dia ada satu-satu tempat yang boleh, ada satu-satu tempat yang bukan tak boleh tapi tak sesuai. Jadi untuk Kurdi ni macam Datin jangan risau. Datin rasa macam tak boleh nak masuk, buat asli je lah kat situ. Tapi cuma yelah kata nak belajar juga macam mana kaedah tu kan. Sebab kita dah terbiasa dengan yang asli tu. Lepas tu untuk cabang-cabang ni saya cuba mencari juga, cuba nak, bukan nak cipta tapi nak cuba cari kelainan pada setiap nada taranum yang asli tu. Kita kena masukkan cabang-cabang. Cuma cabang tu macam Kurdi ni dia memang sesuai dengan Bayati, dia sesuai dengan apa nama, Allahumma salli ala Muhammad, dengan nahwan yang kita buat ni. Kalau yang lain tu contoh Iraqi, Iraqi ni dia sesuai dengan Hijaz. Tapi dia kebanyakannya yang cabang tu dia nampak pada taranum mujawad. Sebenarnya yang sebenar-benarnya pada taranum muratal ni tak nampak sangat pun. Itu yang kita letak sikit-sikit. Sebab tu tadi macam saya terangkan sebelum ni kan, nahwan asli sebelum ni dengan nahwan Kurdi ni banyak tak beza? Tak banyak. Bila tak banyak beza tu yang kita agak suka nak buat tu. Okay, lepas tu satu lagi, bila kita bertaranum dengan bacaan murattal ni dia tak banyak gunakan nada suara, jadi tak nampaklah dia punya ke perbezaan dia. Okay, saya tak pernah buka cerita berkenaan dengan apa nama cabang taranum kan. Ada tak saya cakap cabang-cabang taranum tu? Cabang dia banyak sebenarnya. Yang boleh saya share kat sini Hijazi, Iraqi. Dia ada Kurdi, dia ada Husaini. Husaini tu sesuai dekat Bayati. Husaini ni lebih kurang macam Bayati asli juga. Masuk dalam tu sekali. Apa lagi ada eh? Husaini. Ustazah cakap kuat sikit. Tak dengar. Husaini. Semua tak dengar Husaini. Saya cakap. Husaini. Ini Husaini. Husaini tu nama cabang taranum Bayati. Patutlah Husaini tu menang ya. Dia mana? Situ dia. Dia ada Kurdi, okey. Dia ada Kurdi, dia ada Husaini, dia ada Ajam. Apa lagi? Apa lagi? Ni, Cik Lima. Apa Husaini, Kurdi, Kurdi pula. Ajam selalu dengan soba. Ajam dengan soba. Dia banyak pecahan-pecahan. Sebab tu kalau kita dengar rakaman-rakaman tu, memang kita akan nampak ini orang ni lain. Yang ni tak sama pun dengan yang ni. Sebab dia ada bercampur-campur. Dia buat campur-campur. Patut kita rasa keliru. Dia lagu apa ya? Dia lagu apa ya? Banyak. Tak salah pun nak campur tu. Jadi dah, lagu ya. Dia dah mahir boleh je. Betul lah Ustazah, tengok dia mahir sungguh. Dah mahir tak ada masalah. Kalau apa lagi, dia ada Mayah, ada nama Mayah selalu, Mayah Rugby, Hijaz. Hijaz dia selalu dekat Berzanji. Kalau pada Quran tak ada. Nampakkan kecanggihan. Kita bukan nak berapa canggih sangat pun, janji adalah terisi bacaan Quran tu dengan nada-nada. Kebanyakannya Kurdi je lah Riuna. Okay, so nanti insyaAllah nanti kita cuba buat yang ni dulu. Tapi ayat ni susah juga ni. Sebab apa? Sebab dia sama macam surah Al-Kahfi lah kan. Surah Al-Kahfi kan hujung dia kan Mat Iwat. Lepas tu ayat ni panjang pula. Saya tak guna Quran Rokab Ibtidak pula. Cuba tengok ayat 4. Siapa guna Quran Rokab Ibtidak? Tadi saya berhenti dekat washta'ala ra'su syaiba tau. Perlu ulang washta'ala ke tidak? Saya rasa kena ulang situlah. Silap tadi. Okay. Ada tak? Cuba tengok. Ada tak? Yang mana saya tak? Tengah nombor 3, baris 3. Baris ketiga.
Washtana ra'su syaitan. Syaitan. Ya. Syaitan. Yang Ustazah terus sambung wala. Ya. Ulang balik dekat washta'ala eh. Tak payah lah. Bukan walam ya. Okay. Sesuainya washta'ala. Tu saya, saya tadi tengah baca macam confused. Eh, rasa macam kena ulang. Tak apalah jalan dulu. Sebab dah rakam separuh. Berhenti dekat syaibah boleh. Tidak dekat washta'ala. Ayat tu panjang. Lepas tu tadi yang ayat 5 tu betul lah. Wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira. Ambil balik wa kanat imra'ati. Tu tadi saya record betul kan? Betul. Betul. Okey. Sebab apa? Okey, satu lagi. Kalau matikan sekejap rakaman tu. Katalah kita baca dengan nada yang biasa. Alamak, dengar. Tak apa, saya dah mute kan Cik Lima. Okey, sebab saya nak cakap sekejap. Kalau kita buat nada nahwan hujung tu asli, contohnya qal mana nahwan asli? Sofia. Qala rabbi inni wahanal 'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Contoh. Washta'ala ar-ra'su shayba. Itu nahwan asli. Walam akum, dia akan sambung saja yang rendah mengikut pada syaibah tadi. Syaibah walam, tapi berbeza bila kita masuk kurdi kat ujung tu. Washta'ala ar-ra'su syaibah walam akum bidu'a. Lain dia punya nada yang menyambung pada harakat tiga, dia mengikut dan ada kesinambungan daripada harakat kedua yang hujung tu. Itu kurdi dia tadi. Nampak tak? Nampak? Kalau saya baca washta'ala ar-ra'su syaiba walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Itu kalau asli. Washta'ala ar-ra'su syaiba walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Kalau kita amati betul-betul, memang ada beza dia kat situ. Antara hujung yang kedua dengan awal harakat ketiga. Okey, boleh? Dia makan masa sikit sebab kita dah biasa dengan asli. Nak masuk pula kurdi tu. Mana nak telan tak tahu. Jadi kat situ tadi. Okey. Boleh, insyaAllah. Kak Ramlah dah nampak dah kan beza dia Kak Ramlah. Cuma nak lenggok tu lah. Nampak Ustazah. Nampak. Kadang-kadang harakat satu tu memang boleh buat lah. Tapi kalau dah banyak, rupanya dia hilang. Na, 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 na. Tu eh? Tapi bila dah panjang, dah banyak baca satu muka lebih tu, dia hilang pula yang tu. Yang harakat satu dia tu. Kena ada kawan. Kena ada kawan. Dia dah sampai dekat tengah-tengah tu tenggelam. Kena ada kawan tarik dia balik. Itulah. Apa insyaAllah. Nanti kita sambung lagi. Ini baru lagi. Tak nawan kudi ada sebulan. Tak sampai sebulan kot. Belum. Belum. Baru lagi. Baru sangat lagi. Baru nak hadam. Okay. So nanti insyaAllah kita sambung lagi. Sadaqallahul azim. وَبَلَّغَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَهَذَا تَنْزِيلٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ رَبَّنَا آمَنَّا بِمَا أَنْزَلْتَ وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله سير استغفر